Akhirnya, 10 orang exco kabinet Sanusi Penyamun Laknatullah wanted ditangkap dan disiasat oleh SPRM secara rasmi hari ini. Ya, ini adalah breaking news special report. Laporan mengejutkan berkenaan skandal rompakan saga projek Nadir Bumi REE RM62 bilion. Untuk makluman, pakcik makcik Otto Arung dan lebih 32 juta rakyat. Secara rasmi, siasatan skandal rompakan yang dikepalai oleh Sanusi semakin meletup macam bom nuklear apabila 10 orang exco kabinet kerajaan pintu belakang Sanusi Penyamun Laknatullah ditangkap dan disiasat, digrill, digoreng masak-masak oleh SPRM di Putrajaya. Sanusi, wahai Sanusi Penyamun Penyangat Laknatullah yang amat saya hormati, habislah ini kali. Mampuslah ini kali, Sanusi. Nampaknya semakin banyak hang menipu dan berbohong untuk tutup bukti-bukti rompakan saga ini, semakin ramai orang-orang hang ditangkap dan disiasat oleh SPRM. Minggu lalu, 4 orang pegawai kanan hang ditangkap dan disiasat oleh SPRM. Kerana hang Sanusi Kantoi merompak konsesi projek mega perlombongan haram Nadir Bumi REE bernilai RM62 bilion di Kedah. Hari ini, masin mulut saya, Sanusi, patutlah hang tak berani saman fitnah. Sememangnya SPRM di Putrajaya tidak mahu tutup fail kes jenayah rompakan saga kamu ini, wahai Sanusi Penyamun Perompak Laknatullah. Memang hang kantoi merompak projek RM62 bilion itu, maka akhirnya 10 orang exco kabinet Parti PAS, Parti Perikatan di Kedah ditangkap dan disiasat oleh SPRM dengan cukup-cukup dahsyat dan mengerikan. Perkara ini turut disahkan oleh bekas MB Kedah, Sanusi Penyamun Laknatullah sendiri. It's very good. Hang akhirnya mengaku. Satu persatu orang hang kena tangkap, kena tangkap, kena tangkap, kena siasat oleh SPRM. Why? Sudah gaharu cendana pula. Sudah tahu bertanya pula, ya Sanusi. Hang cakap tak tahu, tak tahu, tak tahu. Hang tanya pergi wartawan, kenapa orang-orang saya kena tangkap? Crystal clear, Sanusi. Orang-orang hang kena tangkap, kena siasat, 10 orang exco hari ini adalah kerana hang kantoi habis telanjang bulat. Bogel habis Sanusi tanpa ada seurat benang pun. Hang adalah tok dalang. Sign satu konsesi projek bernilai RM62 bilion, iaitu projek Perlombongan Haram Nadir Bumi REE di Kedah yang tidak dapat lesen daripada Kerajaan Agung Kerajaan Malaysia. Inilah skandal rompakan saga yang menyebabkan masalah besar hang ini tak boleh tutup di musim pilihan raya yang panas, makin panas di Kedah.
Tangkapan dan Siasatan, kata 10 orang exco. Kabinet Kerajaan Pintu Belakang Sanusi Penyambut Laknatullah adalah tanda-tanda kiamat besar. It's confirmed 300% Masin mulut Jufazli Syiamat ni. Sanusi? Kamu confirm kena tangkap dan disumbat dalam penjara SPRM tidak lama lagi. Paling lawak dan melucukan, selepas 10 orang exco, Kerajaan Pintu Belakang di Kedah yang confirm tumbang 12 Ogos 2023 ditangkap dan disiasat oleh SPRM di Putrajaya, Sanusi mengumumkan sebentar tadi dia tidak mahu pakai baju oren SPRM. Sanusi, apa sudah jadi? Hang rupa-rupanya takut pakai baju oren SPRM? Sial maha sial, malang maha malang Sanusi. Akhirnya hang tahu juga hang memang confirm ditangkap oleh SPRM dan pakai baju oren SPRM. Siap ugut-ugut SPRM dan Kerajaan Agung Kerajaan Malaysia. Jika saya ditangkap, diarahkan pakai baju oren SPRM, saya akan bongkarkan rahsia yang lebih besar. Sanusi, rahsia yang paling besar dalam Malaysia bagi tahun 2023 adalah Hang Kantoi menandatangani dan meluluskan satu konsesi projek perlombongan haram Nadir Bumi REE untuk hang rompak bersama syarikat China Communist. Yang bakal menyebabkan parti PAS, parti perikatan, hancur, kalah, tumbang, terguling-guling pilihan raya negeri di semua negeri tanah Melayu. Jangan belagak samseng jadi mafia depan saya, Sanusi. Hang pondan tak ada telur, tak ada batang, tak berani saman fitnah Jufazli Syiamat. Hang menggelupur ketakutan sekarang ni. Hang dah kecut perut. Jika saya mengarahkan Kerajaan Agung, Kerajaan Anwar dan SPRM untuk hang digari pakai baju oren SPRM di Putrajaya tidak lama lagi. Track record saya cukup jelas, Sanusi. Saya bukan sahaja hebat membongkarkan bukti-bukti sahih skandal rompakan besar-besaran melibatkan ahli-ahli politik Malaysia. Malah, hasilnya menunjukkan 4 orang Perdana Menteri perompak tumbang bergilir-gilir di Putrajaya secara mengejut sampai jadi gila. Untuk makluman hang, Sanusi Penyamun Laknatullah. So, sekarang perlukah saya menunjukkan kuasa suara keramat berbisa rakyat ini depan kamu, Sanusi? Gentle reminder kepada pihak SPRM. Skandal saga rompakan Sanusi bersama konco-konconya dari syarikat China Komunis
tidak boleh ditutup di bawah karpet SPRM di Putrajaya dan tidak boleh disembunyikan di bawah karpet mahkamah. Saya masih hidup dan saya semakin berani bersuara dalam percaturan kuasa ini. Gentle reminder. Cukuplah dulu-dulu skandal rasuah RM90 juta Hadi Bawang dan Parti Lebai ditutup di bawah karpet SPRM dan mahkamah dunia ini. Dan akhirnya apa yang berlaku? Tun Muhyiddin Hadi Bawang, Hamzah Azmin, PAS dan Perikatan tumbang terguling-guling secara mengejut, secara domino, secara bergilir-gilir di Putrajaya. Jika Sanusi ditangkap, digari dan pakai baju oren SPRM kerana skandal rompakan saga RM62 bilion yang saya bongkarkan setiap hari tanpa ada bias, tanpa ada prejudis, beserta bukti, fakta dan alibi kukuh, sahih dan benar ini, UMNO, Pakatan Harapan, Kerajaan Anwar, Kerajaan Agung, Kerajaan Rakyat confirm menang besar pilihan raya negeri di Selangor, Pulau Pinang, Kedah, Terengganu, Negeri Sembilan dan Kelantan. Saya ulang, Sanusi, saya tahu hang sedang menonton video paling bahaya ini yang hang paling takuti. Untuk makluman Datuk Seri Anwar Ibrahim Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 kesayangan rakyat Malaysia. Jika sebelum 12 Ogos 2023 Sanusi ditangkap, digari dan diarahkan pakai baju oren SPRM untuk diheret kepalanya dalam pendakwaan mahkamah kerana kantoi dalam skandal rompakan saga perlombongan haram nadir bumi REE bernilai RM62 bilion itu, maka secara automatik UMNO Pakatan Harapan menang besar sapu bersih. Tsunami rakyat confirm memberi undi kepada Kerajaan Anwar, Kerajaan Agung, Kerajaan Perpaduan Rakyat di 6 negeri-negeri tanah Melayu untuk perang pilihan raya kali ini. Sanusi, Tun Muhyiddin, Hadi Bawang, macai-macai Parti Perikatan, Parti Lebai yang semakin huru-hara tengok video paling bahaya ini. Are you ready kalah dan tumbang 12 Ogos 2023 kerana skandal rompakan Sanusi ini memang tak boleh ditutup oleh SPRM, oleh Kerajaan Anwar. Bukti terlalu banyak. Bukti lebih daripada cukup, Sanusi. Saksi hidup terlalu ramai. Hang tak sempat bunuh. Hang tak sempat tembak pakai pistol hang. Wahai ikan buntal penyamun laknatullah, wahai ikan you penyangak laknatullah. Bahaya, sangat bahaya kedudukan hang, Sanusi. Nampak sangat hang takut ni pakai baju oren SPRM sampai bagi lasso ni kepada Kerajaan Rakyat di Putrajaya. Siapa kau nak bagi lasso ni kepada Kerajaan Rakyat ini? Sedangkan hang adalah mafia perompak yang wanted oleh SPRM sampai hang terkencing-kencing ketakutan tak berani saman fitnah Jufazli Syih Ahmad. 100 soalan maut berkaitan skandal ini hang masih tak boleh jawab, Sanusi. Maka ini mengesahkan kebenaran kata-kata saya. Premis kekal sama. Sanusi adalah watak utama yang meluluskan, menandatangani dan mengumumkan konsesi projek perlombongan haram nadir bumi REE bernilai RM62 bilion di Kedah atas kerjasama
salah satu syarikat komunis dari negara China. Skandal rompakan saga ini panas makin panas kerana ia mengancam kedaulatan negara Malaysia, kerana Sanusi membuka pintu yang sangat luas untuk syarikat dari negara China komunis merompak negara Malaysia, merompak Kedah hari-hari. You cross the red line, Sanusi. Ini bukan kes jenayah kecil. Kes jenayah rompakan yang hang buat lebih besar daripada skandal rompakan 1MDB. Please take note. So, apabila 10 orang exco kabinet kerajaan PAS Parti Perikatan di Kedah ditangkap, dicekup, disiasat oleh SPRM hari ini, maka terbongkar sudah semua bukti-bukti yang sangat sempurna hang memang perompak projek Nadir Bumi REE 62 bilion ringgit. Ini adalah tanda-tanda balak yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kiamat besar. PAS dan Perikatan boleh hancur dan pupus kerana skandal rompakan yang Hang Sanusi rompak projek perlombongan haram bernilai 62 bilion ringgit. Mark my word. Masin ni mulut si Jupazli. Apapun, hang masih belum jawab. Berapa bilion ringgit, berapa ratus juta ringgit, berapa puluh bilion ringgit wang komisen rasuah yang hang terima, Sanusi, selepas hang meluluskan satu projek rompakan besar-besaran dalam Malaysia, khususnya di Kedah, iaitu projek perlombongan REE di Kedah? Berapa banyak hang dibayar oleh syarikat dari China komunis untuk hang tanda tangani dan luluskan projek rompakan besar-besaran perlombongan Nadir Bumi REE bernilai 62 bilion ringgit di Kedah itu yang tak ada lesen? Apabila projek ini tak ada lesen tapi hang sign, hang tanda tangani, ini terang-terangan skandal rompakan saga yang paling menjijikkan, paling meloyakan dan memuntahkan. Hang seolah-olah menjual dan melelong negara Malaysia kepada syarikat komunis China hanya kerana kebodohan, kedupangan, ketololan hang. Tamah haloba. Berkomplot, bersekongkol, bergotong royong merompak projek Nadir Bumi REE orang Melayu di Kedah. Hanya kamu, Sanusi, yang boleh memberikan permit dan perlindungan kepada syarikat China komunis menceroboh hutan simpan di Kedah. Di sisi undang-undang dan perlembagaan Kedah, hanya kamu yang mempunyai autoriti dan kekuasaan untuk menceroboh tanah orang Melayu dan perkampungan mukim orang Melayu bagi buat kerja-kerja merompak, melombong secara haram Nadir Bumi REE ini. Hanya kamu yang mempunyai kuasa veto, Sanusi, meluluskan dan menandatangani konsesi projek rompakan besar-besaran, iaitu projek perlombongan haram REE bernilai 62 bilion ringgit di Kedah. Yang sign projek ini bukannya di-Pertuan Agong, bukan Anwar Ibrahim, bukan Sultan Kedah, bukan UMNO dan Pakatan Harapan, tetapi yang sign dan luluskan projek ini adalah kamu, Sanusi, adalah PAS dan Perikatan, kerajaan pintu belakang yang huru-hara bakal tumbang di Kedah pada 12 Ogos ini. Yang bagi permit ceroboh hutan simpan
Bukan Agung, bukan Anwar di Kedah. Bukan UMNO Pakatan Harapan yang berkuasa di Kedah, tetapi Hang Sanusi bersama PAS dan Perikatan Mahatama Mahahaloba menyalahgunakan kuasa untuk ceroboh hutan simpan, tebang hutan, tebang kayu balak, lombong secara haram nadir bumi REE yang tak ada lesen tu atas bantuan syarikat China Communist dan kumpulan bonze mafia dari China Communist untuk mencuri sumber ekonomi orang Kedah? Jawab Sanusi. Kebenaran ini tidak boleh diputar belitkan dan tidak boleh dipusing-pusing, diputar-putar macam gasing dan tidak boleh disembunyikan oleh sesiapa. Selagi saya hidup berani bersuara, tidak ada apa-apa skandal rompakan melibatkan politikus-politikus maha bangsat, penyamun penyangak, laknatullah, pengkhianat petualang negara ini. Boleh lari daripada penjara SPRM, daripada rule of law. So good luck Sanusi. Hang tahu, hang confirm pakai baju oranye SPRM walaupun hang tak nak pakai baju oranye SPRM. Hang sedang menunggu giliran kerana 10 orang exco kabinet kerajaan hang, kerajaan pintu belakang PAS Perikatan di Kedah, sudah ditangkap, dicekup, disiasat oleh SPRM bertubi-tubi hari ini. It's very dangerous Sanusi. Skandal rompakan projek 62 bilion ringgit yang hang rompak inilah yang bakal menghancurkan legasi politik Hang Sanusi dalam penjara kajam, penjara Sungai Bulu, atas kebodohan dan kedupangan hang. Overconfident merompak dalam Malaysia sampai lupa penjara kajam, penjara Sungai Bulu serta penjara SPRM semakin terbuka luas untuk hang. Wahai ikan buntal penyamun laknatullah yang amat saya hormati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Checkmate. Encantoy habis. Sanusi yang semakin takut pakai baju oranye SPRM, check in penjara SPRM dan semakin takut didakwa dalam Mahkamah Malaysia kerana skandal rompakan saga 62 bilion ringgit projek REE ini tidak lagi boleh disembunyikan di bumi Allah yang maha kuasa ini. Sanusi, janji-janji Allah Subhanahu wa taala maha benar. Mana-mana pemimpin perompak, penyamun, penyangak di bumi Allah ini, lambat atau cepat, pasti hancur dengan sehina-hinanya depan rakyatnya. Malah hancur di neraka jahanam Allah. Hang memilih untuk jadi perompak baru, penyamun baru, mafia penyangak baru yang dilaknat Allah, dilaknat rakyat. Hang sendiri memilih jalan mati ini, jalan maut ini, untuk hancur dalam penjara SPRM, penjara kajam, penjara Sungai Buloh. Game is over. Sanusi penyamun laknatullah yang menghitung hari pakai baju oranye SPRM ke Mahkamah Rakyat Malaysia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekian. Terima kasih.